Selamat sejahtera pelajar-pelajar di kata 6. Cikgu harap pelajar-pelajar sihat dan ceria. Nama cikgu Muhammad Hafizuddin bin Muhammad Hamzah dari SMK Seri Sentosa, Kuala Lumpur. Hari ini cikgu akan menerangkan tema 3, Nasionalisme dan Pembentukan Negara Bangsa bagi mata pelajaran sejarah semester 2 STPM. Tajuk khusus ialah reaksi masyarakat tempatan di Mesir pada abad ke-19 hingga abad ke-20. Semua sudah bersedia? Mari kita mulakan dengan menonton video ringkas mengenai Mesir. Bagaimana pelajar? Menarikkan Mesir? Mari kita teruskan dengan pembelajaran kita pada hari ini. Dalam tajuk ini, pelajar-pelajar perlu mencapai objektif pembelajaran berikut, iaitu pertama, dapat menjelaskan reaksi masyarakat tempatan terhadap penjajahan barat di Mesir, iaitu penjajahan Perancis dan kemudiannya penjajahan British. Seterusnya, dapat menghuraikan peranan tokoh-tokoh yang terlibat dalam memberi tentangan terhadap penjajahan barat di Mesir. Cikgu berharap melalui perkongsian ini, pelajar-pelajar berjaya mencapai semua objektif pembelajaran. Pelajar-pelajar, mari kita mengetahui sedikit latar belakang mengenai negara Mesir. Mesir adalah sebahagian daripada wilayah kekuasaan Empire Turki Uthmaniyah pada abad ke-18. Sejarah penguasaan barat ke atas Mesir dimulai dengan penjajahan Perancis dari tahun 1798 hingga tahun 1801 dan diikuti oleh
penjajahan British mulai tahun 1802 hingga tahun 1918. Akibatnya, daripada cengkaman ekonomi yang dikuasai oleh penjajah barat iaitu Perancis dan British, maka berlakunya reaksi masyarakat Mesir yang diterajui oleh pemimpin tempatan hingga kepada masyarakat setempat. Oleh itu, cikgu harapkan dalam tajuk ini berkaitan reaksi masyarakat tempatan terhadap penjajahan barat di Mesir, pelajar-pelajar boleh ingat tentang beberapa perkara penting, iaitu pertama, nama gerakan; kedua, tokoh pemimpin gerakan penentangan; ketiga, siapakah yang mereka tentang; keempat, isu apa yang mereka tentang dan lokasi berlakunya penentangan; dan proses penentangan dan implikasi penentangan. Pelajar-pelajar, reaksi pertama masyarakat Mesir ialah melalui pemberontakan Kaherah kedua yang berlaku pada 20 Mac hingga 21 April 1800. Gabungan penduduk Islam dan Kipti Kristian telah bersatu mengumpul wang bagi membeli senjata dan ubat bedil untuk menentang Perancis. Maka, berlakulah beberapa siri peperangan dengan kehadiran Turki Uthmaniyah dan British yang bergabung dengan penduduk tempatan bagi menentang Perancis. Pelajar-pelajar, implikasinya ialah kerugian yang banyak dari segi nyawa dan harta benda bagi kedua-dua pihak, iaitu Mesir dan Perancis. Reaksi yang kedua ialah gerakan Rosetta yang berlaku pada tahun 1807. British telah memberi bantuan kepada Mesir untuk menentang Perancis. Baiknya British kerana sanggup membantu Mesir untuk mengusir Perancis. Namun, ada udang di sebalik batu, ya pelajar-pelajar. Maka, pada tahun 1802, Perancis berjaya diusir dari Mesir. Tetapi, British terpaksa berundur dari Mesir berdasarkan perjanjian Amin. Namun, pada tahun 1806, British telah bekerjasama dengan Alfie Bey, iaitu seorang pemimpin Mamluk Mesir. British membantu Alfie Bey menguasai Mesir dengan syarat British diberi peluang untuk menguasai pantai-pantai Mesir. Pada tahun 1807, seramai 2,000 orang tentera British tiba di Bandar Rosetta untuk menjadikan bandar tersebut sebagai pusat gerakan British, walaupun mengetahui yang Alfie Bey telah meninggal dunia. Maka, berlaku pertempuran sengit di Rosetta. Penduduk Rosetta serta gubernurnya telah cuba mempertahankan Mesir. Implikasinya, pelajar-pelajar, ramai penduduk tempatan dan tentera British terkorban dalam pertempuran tersebut.
Sekarang kita teruskan dengan reaksi yang ketiga, iaitu gerakan Naqib Al-Ashraf As-Sayyid Umar Makram. Penentangan terhadap British diperhebatkan lagi apabila Naqib Al-Ashraf As-Sayyid Umar Makram dengan sokongan pelajar-pelajar Universiti Al-Azhar telah menyalakan semangat perjuangan kepada rakyat Mesir. Apa yang telah berlaku? Semangat yang dibangkitkan oleh Naqib telah mencetuskan serangan dilakukan melalui dua kumpulan tentera, iaitu kumpulan yang menguasai Sungai Nil dan serangan kumpulan tentera di Al-Hamad, iaitu di selatan Rosetta. Tentera British mengalami tentangan hebat dari dua serangan tersebut. Implikasinya pelajar, tentera British telah menyerah kalah pada 21 April 1807 dan meninggalkan pelabuhan Iskandaria pada September 1807, iaitu pada tahun yang sama. Reaksi yang keempat ialah gerakan Jamaluddin Al-Afghani dan Muhammad Abduh. Syekh Jamaluddin Al-Afghani dan Muhammad Abduh adalah daripada golongan intelektual Islam yang kuat menentang penjajahan Barat di Mesir. Apa yang mereka lakukan, pelajar-pelajar? Mereka memimpin gerakan Islah, iaitu satu gerakan pemulihan Islam yang menentang secara intelektual tanpa menggunakan senjata di Mesir. Ciri-ciri utama gerakan ini termasuk gagasan Al-Jamiah Al-Islamiah, iaitu Pan-Islamisme dan perjuangan kemerdekaan. Pelajar-pelajar, kesemua idea dan program gerakan Islah dilaksanakan melalui pelbagai kaedah, termasuk melalui proses pengajaran, pidato dan media masa, iaitu menggunakan majalah dan akhbar-akhbar serta karya-karya ilmiah. Jamaluddin Al-Afghani juga telah menubuhkan pertubuhan sulit nasionalisme, iaitu Misri Al-Falat dan Al-His Al-Watani Al-Hur, untuk membebaskan Mesir daripada penjajahan Barat. Muhammad Abduh pula menyokong semua perjuangan Jamaluddin Al-Afghani. Implikasinya, kempen-kempen yang dijalankan oleh tokoh-tokoh ini telah berjaya membangkitkan kesedaran berjuang serta meningkatkan semangat anti-penjajah Barat dalam kalangan masyarakat Mesir. Baiklah, pelajar-pelajar. Sekarang ini kita ke reaksi kelima, iaitu gerakan penentangan golongan awam dan tentera. Golongan awam terdiri daripada bangsawan yang disebut pasha, ulama dan tuan tanah daripada keturunan Fellahin. Sementara golongan tentera pula adalah kumpulan pegawai tentera Mesir yang juga berketurunan Fellahin. Pelajar-pelajar, golongan awam terutamanya para ulama amat bimbang dengan pengaruh sekularisme dalam kalangan rakyat Mesir. Bagi tuan tanah pula, mereka merasakan amat tertekan terhadap peminjam wang yang mengenakan kadar faedah pinjaman yang tinggi
serta beban cukai. Bagi golongan tentera pula, mereka menentang kepimpinan Turki Kirkasia yang mempunyai taraf istimewa dalam bidang pentadbiran serta ketenteraan di Mesir. Ramai pegawai tentera berbangsa Mesir diberhentikan perkhidmatan. Implikasinya, kedua golongan ini bergabung untuk gerakan nasionalisme di Mesir di bawah pimpinan Colonel Ahmad Urabi. Seterusnya, pelajar, kita lihat reaksi yang keenam ialah gerakan Arabi Pasha atau Urabi pada tahun 1881 hingga tahun 1882. Gerakan ini menjadi tonggak kepada semangat nasionalisme Mesir yang dipimpin oleh Colonel Ahmad Urabi untuk menuntut kemerdekaan Mesir dari British. Gerakan ini dipengaruhi oleh gerakan Islah, iaitu satu pertubuhan sulit yang bertujuan mengatasi diskriminasi sosial, ekonomi dan moral. Awal perjuangan, gerakan ini adalah sebuah gerakan anti-orang asing, iaitu anti-Perancis, British dan Turki. Namun, gerakan ini menuntut perubahan dalam pentadbiran dan pemerintahan dengan menubuhkan Parti Kebangsaan, iaitu Hizb Al-Watani. Pelajar-pelajar, implikasinya, British telah menyerang Arabi Pasha kerana mengancam kedudukannya di Mesir dan British berjaya mengalahkan Arabi Pasha. Reaksi ketujuh pelajar-pelajar adalah gerakan Mustafa Kamil dan Muhammad Farid. Mereka adalah golongan nasionalis yang berkelulusan undang-undang. Mereka dididik oleh pensyarah Perancis yang bersifat anti-British. Golongan ini mendapat sokongan rakyat Mesir, terutamanya Mustafa Kamil, kerana keras menentang penjajah British. Mereka telah menuntut sistem berparlimen sepenuhnya tetapi tidak ditunaikan. Malah, majlis penasihat yang ditubuhkan di peringkat wilayah tidak diberi kuasa. Implikasinya, Mustafa Kamil telah memimpin Kongres Nasional pertama pada 7 Disember 1907 untuk pembangunan Mesir serta mendapatkan kemerdekaan. Wah, banyak sungguh reaksi masyarakat Mesir terhadap penjajah Barat, ya, pelajar-pelajar? Dan satu lagi reaksi, iaitu reaksi yang terakhir, ialah gerakan Sa'ad Zaghlul. Siapakah Sa'ad Zaghlul? Pelajar-pelajar kenal ke? Apabila tamatnya Perang Dunia Pertama, semangat nasionalisme rakyat Mesir terus berkobar. Sa'ad Zaghlul Pasha adalah seorang pemimpin yang berpengaruh di Mesir. Beliau adalah seorang tokoh yang berjuang menuntut kemerdekaan penuh bagi Mesir. Beliau telah menemui Pesuruhjaya British pada bulan November 1918 untuk menuntut kemerdekaan Mesir, tetapi British telah menolak tuntutan tersebut. Sa'ad Zaghlul telah ditangkap oleh British dan penangkapan ini menambahkan lagi kebangkitan masyarakat Mesir
secara revolusi menentang British di seluruh Mesir. Pelajar-pelajar, sebagai rumusannya, kezaliman pihak penjajah dan dasar pembaratan kerajaan telah membangkitkan gerakan penentangan rakyat Mesir. Penentangan yang berterusan oleh golongan nasionalis Mesir telah memaksa British mengisytiharkan kemerdekaan pada tahun 1932. Namun begitu, pelajar-pelajar, kemerdekaan dalam erti kata yang sebenarnya hanya diperoleh oleh Mesir pada tahun 1952 apabila Mesir menjadi sebuah negara republik. Sebagai latihan pengukuhan, pelajar-pelajar boleh lihat soalan yang dipaparkan pada skrin. Soalannya ialah, galurkan gerakan penentangan rakyat Mesir terhadap penjajahan Barat dari abad ke-19 Masihi hingga abad ke-20 Masihi. Soalan ini adalah soalan sebenar STPM tahun 2018. Bagaimana pelajar-pelajar? Senangkan soalannya? Boleh pelajar-pelajar menjawabnya? Cikgu akan mengulas sedikit soalan tersebut bagi membantu pelajar-pelajar mengenal pasti kata kunci kepada soalan. Kata kunci yang perlu pelajar kenal pasti ialah, pertama, gerakan penentangan rakyat Mesir. Kedua, penjajah Barat. Dan kata kunci yang ketiga ialah ruang masa, iaitu abad ke-19 dan abad ke-20. Dari pemahaman kata kunci, maka pelajar-pelajar boleh menjawab dan membincangkan jawapan bersama-sama guru serta rakan-rakan. Sekarang, cikgu ingin menguji pemahaman pelajar-pelajar terhadap tajuk ini. Pelajar-pelajar boleh menjawab soalan-soalan berikut. Soalan pertama, huraikan peranan Jamaluddin Al-Afghani dan Muhammad Abduh dalam gerakan nasionalisme di Mesir pada abad ke-19 dan abad ke-20. Seterusnya, soalan kedua, gerakan penentangan rakyat Mesir terhadap penjajahan Barat telah berlaku pada abad ke-19 Masihi hingga abad ke-20 Masihi. Ulaskan. Pelajar-pelajar boleh menggunakan kaedah yang cikgu telah ajar sebentar tadi. Boleh kan? Pelajar-pelajar boleh mencuba dan berkongsi jawapan dengan guru dan rakan-rakan. Bagus. Baiklah pelajar-pelajar, semoga apa yang telah cikgu bicara tadi akan memberi manfaat pada semua. Selamat belajar dan membuat latihan untuk terus maju. Ingat, masa itu ibarat pedang. Fikir-fikirkan. Sehingga kita berjumpa lagi bersama saya, Cikgu Sejarah Anda.